kami shame ni kan. Rindu ko pula aku rumah dekat London tu. Rindu kat London. Kat sini tak rindu. Bila balik sana nanti lah boleh. Rindu kan. Kat sini kan tak hari jumpa. Baiklah kalau orang kena anggap cinta tu. Aunty. Aunty. Sayang ni kan. Aku seronok sebab Amir dapat isteri macam Zara. Isteri yang tak tahu apa-apa. Yang penting, Zara kalau tak tahu, Zara belajar nak tahu. Beri aku sehingga kalau aku tak kenapa. Pasti, sunyi kita kan. Sekurang-kurangnya kalau Haji tak ada, korang dua boleh bergaduh, boleh guling-guling, boleh tomoy ke, kan? Okay. Okay. Antara Amis, jaga Zara elok. Jaga Zara elok. Jaga Amis elok. Promise. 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 Sesat.